Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama dengan saya di dalam membicarakan buku Supaya Ramadan Sempurna yang ditulis oleh Syekh Muhammad Saleh Al-Munajjid. Buku yang sungguh bagus membicarakan berkaitan tentang apakah yang sepatutnya kita lakukan di dalam menghadapi bulan Ramadan sebelum, ketika dan sesudahnya. Hari ini kita akan bicarakan berkaitan tentang tajuk yang cukup besar di dalam buku ini, iaitu bagaimana seharusnya kita menyambut bulan Ramadan. Kata penulis kita dalam muka surat yang ke-8, untuk menyambut bulan Ramadan, kita hendaklah melakukan beberapa perkara. Dan hari ini insya-Allah kita akan memfokuskan kepada perkara pertama, iaitu bertaubat dan kembali kepada Allah Azza wa Jalla. Berdoa agar disampaikan ke bulan Ramadan, memohon agar boleh melaksanakan puasa dan solat di malam harinya. Yang ketiga, bersegera untuk menggantikan puasa yang tertinggal. Keempat, mempelajari hukum hakam seputar Ramadan. Kelima, mempersiapkan diri dengan amalan-amalan kebaikan seperti umrah dan i'tikaf. Keenam, meninggalkan pengangguran dan berteman dengan orang-orang yang rajin. Ketujuh, meninggalkan segala bentuk perselisihan dan perpecahan. Kelapan, menjauhi amalan yang dapat menjadikan puasa terasa berat semampu mungkin. Dan yang terakhir, memerhatikan kemunculan hilal. Demikian yang disebutkan oleh Syekh Muhammad Saleh Al-Munajjid. Mari kita ikuti tentang pengajaran dan ibrah yang kita boleh ambil daripada kenyataan Syekh Muhammad Saleh Al-Munajjid. Pertama, bertaubat dan kembali kepada petunjuk Allah. Taubat adalah satu perkara yang penting yang perlu kita lakukan pada setiap hari. Mudah untuk bertaubat dengan menyebutkan istighfar dan memahami makna istighfar. Astaghfirullahalazim. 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 Ya Allah, aku minta Engkau ampunkanlah segala dosaku. Astaghfirullah, aku meminta Engkau, ya Allah, ampunkan segala dosaku. Apabila kita menyebutkan istighfar dalam setiap perbuatan kita, kita sebutkan istighfar dalam kebanyakan hal dalam kehidupan kita, kita akan merasai sesuatu perkara yang bermanfaat berlaku dalam jiwa kita. Istighfar tidak menunjukkan kesan secara zahir, tetapi istighfar yang menunjukkan kesan di dalam batin, dan akhirnya batin itu akan mendidik yang zahir. Perbanyakkanlah istighfar, perbanyakkanlah bertaubat dan kembali kepada petunjuk Allah. Yang kedua, berdoa agar disampaikan ke bulan Ramadan, memohon agar boleh melaksanakan puasa dan solat di malam harinya. Kita telah sebutkan sebelum ini doa-doa yang disebutkan oleh orang-orang terdahulu daripada kita. Pelbagai doa berkaitan tentang meminta untuk diterima pada bulan Ramadan, dan kita telah sebutkan sebelum ini juga kelebihan untuk ada di dalam bulan Ramadan. Maka kita sentiasa berdoa, ya Allah, berilah aku masa untuk berada dalam bulan Ramadan, dan berikanlah aku masa untuk aku beribadah pada bulan berkenaan. Dan kita berdoa kepada Allah, moga-moga kita dapat salat di malam harinya, kita dapat bertarawih di malam harinya, kerana malam yang terbaik dalam seluruh bulan adalah malam-malam di bulan Ramadan. Oleh itu, kita berdoa kepada Allah moga kita dapat melaksanakan kebaikan pada malam harinya. Mungkin pada tempoh kali ini, negara kita diuji dengan pelbagai perkara yang merisaukan. COVID-19 menyebabkan dilarang untuk salat berjemaah. Kemungkinan apa yang akan berlaku akan datang ialah salat berjemaah di masjid dan surau buat dalam tempoh buat masa ini, mungkin tahun 2020 ini, akan tetap dilakukan di rumah. Maka kita mengambil kesempatan itu untuk kita salat bertarawih di rumah. Yang seterusnya, ketiga, bersegera untuk menggantikan puasa yang tertinggal. Kita berbaki beberapa hari lagi untuk memasuki bulan Ramadan. Maka hari-hari yang ini kita gunakanlah untuk kita qada
puasa yang telah kita tinggalkan. Yang seterusnya, mempelajari hukum hakam seputar Ramadan. Inilah yang kita akan belajar di dalam perkongsian buku Supaya Ramadan Sempurna. Kita akan belajar sedikit demi sedikit berkaitan tentang hukum hakam untuk kita hadapi bulan Ramadan. Bagaimanakah keadaan orang yang musafir? Bagaimanakah keadaan orang yang mempunyai kesakitan? Bagaimanakah keadaan orang yang mempunyai kesukaran daripada sudut makan dan juga minumnya? Bagaimanakah puasa mereka di dalam bulan Ramadan? Yang seterusnya, mempersiapkan diri dengan amal-amal kebaikan seperti umrah dan juga i'tikaf. Isu yang disebutkan oleh Syekh adalah memperbanyakkan amal kebaikan, kerana di bulan Ramadan amal-amalan kita digandakan oleh Allah Azza wa Jalla dengan tingkatan gandaan yang tiada hitungan khusus. Tidak semestinya gandaan 2, tidak semestinya gandaan 3, tidak semestinya gandaan 4. Perkara itu akan kita bincangkan kemudian. Pun begitu, melakukan amal-amal kebaikan adalah satu perkara yang cukup bagus. Cuma Syekh menyebutkan tentang contohnya seperti umrah dan juga i'tikaf. Kita tidak mampu untuk melakukannya pada ketika ini dalam keadaan negara kita diuji. Memoga Allah Ta'ala mengeluarkan kita daripada ujian seperti ini. Yang seterusnya, meninggalkan pengangguran dan berteman dengan orang-orang yang rajin. Ini perkara yang sangat penting. Kita berada di rumah kita, kita berada di dalam dunia hari ini yang internet berada pada bila-bila masa, bila-bila waktu, sambungan internet sentiasa ada. Maka pada ketika ini kita perlu memastikan ucap-ucapan kita, perhubungan kita dengan orang-orang yang berada dalam dunia internet kita, dalam dunia nyata kita seperti rumah kita, adalah orang-orang yang baik-baik. Jauhilah kita daripada bersama, berbincang dalam grup-grup orang yang banyak membawang, banyak-banyak bergosip dan sebagainya. Meninggalkan segala bentuk perselisihan dan perpecahan. Syekh Muhammad Saleh Al-Munajjid mengingatkan kita untuk meninggalkan segala bentuk perpecahan dan juga perselisihan. Perselisihan dan juga perpecahan adalah lumrah di dalam dunia hari ini. Mungkin daripada sudut alam realitinya, seorang itu mungkin boleh bersembang biasa dengan seorang yang lain. Tetapi di alam mayanya, disebabkan isu politik, disebabkan isu perkauman, disebabkan pelbagai isu, boleh terjadinya pergaduhan. Oleh sebab itu, sekiranya kita nampak apa-apa asbab yang boleh membawa kepada perpecahan, perselisihan, maka kita jauhinya. Jika kita tersilap di dalam keluarkan status yang akhirnya status itu membawa kepada perkelahian, maka kita boleh delete, kita boleh tarik balik dan sebagainya. Menjauhi amalan yang dapat menjadikan puasa terasa berat semampu mungkin. Kerana di dalam bulan Ramadan, di dalam waktu puasa, kita tidak disuruh untuk menyusahkan diri kita. Maksudnya, pada bulan Ramadan, kalau pada bulan yang lain kita dah memang aktif di dalam berkebun, kemudian pada bulan Ramadan kita aktif dalam berkebun, itu tidak menjadi masalah. Tetapi jika pada bulan Ramadan kita sengaja berkebun, padahal sebelum itu kita tidak berkebun, tapi bulan Ramadan kita sengaja berkebun dengan tujuan untuk nak mendapatkan kesusahan di dalam diri kita, supaya puasa itu terasa lebih susah, terasa lebih berat, itu tidak disyariatkan. Yang terakhir adalah memerhati kemunculan hilal. Ini adalah sunnah untuk kita lihat hilal. Untuk tahun ini mungkin kita tidak mampu untuk melihat anak bulan. Mungkin tahun ini kita tidak mampu lagi untuk bersama-sama pergi untuk melihat anak bulan. Mungkin moga-moga Allah Ta'ala memberi kebaikan kepada kita, tahun hadapan kita dapat melakukan hal seperti itu. Tetapi jika kita mempunyai masa, kita mempunyai kelapangan, maka memerhatikan kemunculan hilal adalah satu perkara yang sunnah. InsyaAllah, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah, pada hari esok kita akan menyebutkan tentang larangan mengawali Ramadan dengan berpuasa sehari sebelumnya. Wallahu ta'ala alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.